Esto no es aquí más bang inok, bang inok gunung melintang, bukan gunung melintang. Dapat ulik deh, masuklah kandang deh. Ayam dia makan deh, duit. Ayam aku makan. Deh. Waduh. Waduh. Aku ketahuan ni. Jalo pendek dah, pandu dah. Tak, cari apa-apa, don-don. Waduh. Awas, awas. Ui. ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es eso?